Babu maja'a fi tarkil jahri Bi bismillahirrahmanirrahim Jadi perbincangan kita ni Perbincangan ilmiah Perbincangan akademik Imam Termizi Dia bawa kepada kita Dua pandangan Satu pandangan Ulama yang tak kuat Bismillah Dia baca tapi perlahan Kemudian satu lagi Kumpulan yang baca kuat Nah, mazhab Syafi'i dia kuatkan pada solat jahri maka diperbun diperdengarkan. Kita tengok dua-dua kumpulan. Masalah 292 bab yang telah datang ia pada menyatakan meninggalkan nyaring dengan bacaan <coughs> bismillahirrahmanirrahim. Jadi kumpulan yang pertama ni yang tak baca kuat, baca perlahan. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Adakah seorang yang sembahyang itu tidak boleh menyaringkan Bismillahirrahmanirrahim pada sembahyang nyaring Maghrib, Isya, Subuh, Jumaat Bolehkah kita nyaring ataupun tidak boleh nah, ini, ini persoalan Persoalan yang kedua Dan bukankah ia Bismillahirrahmanirrahim itu Satu ayat daripada Al-Fatihah ataupun tidak dua persoalan maka wahai saudaraku di dalam masalah-masalah ini amat besar khilaf tengok tuan syekh kita rahimahullah taala al marbawi dia saudara. dia bagi awal-awal lagi peringatan kepada kita bahawa besar khilaf ulama dalam isu ni isu al jahru bi bismillah dan isu bismillah itu sendiri itu masuk dalam fatihah ke tidak ha, kita dengarlah pandangan ulama' Masalah ini amat besar, khilaf antara mazhab syafi'i, mazhab kita Dengan mazhab lain Kerana mazhab syafi'i Apabila ditinggalkan bismillah Di barang mana rekaat sembahyangnya Nasya'iyah, tiada sah sembahyang Sebab apa tak sah? Sebab dia satu ayat daripada Fatihah Bila tak baca tak cukup ha, Itu begini dan apabila sembahyang pada waktu yang dinyaringkan bacaan, maka dinyaringkan pula bacaan Bismillahirrahmanirrahim itu. Inilah pada mazhab kita syafi'i. Nah, jelahlah yang kita do'a selama ini, inilah dia punya pandangan. Bismillah mesti kuat bagi pada waktu salat jahri dan dia mesti dibaca. Dan ada mazhab yang tiada memasukkan bismillah itu satu ayat daripada Fatihah. Dia kata bismillah ni bukan satu ayat. Dia daripada ayat Quran tapi bukan ayat Fatihah. Ayat mana ayat Quran? Ayat yang tulisan Nabi Sulaiman alaihi salam innahu bismillahirrahmanirrahim ketika Nabi Sulaiman hantar surat dia ke Ratu Balqis. Jadi dia kata tak dan tiada dinyaringkan dia pada sembahyang yang nyaring ya, Di pelahannya bunyi Kadang-kadang kita dengar bunyi imam baca Bismillahirrahmanirrahim Tapi tak kuat macam kita kan? Maka sekalian mazhab itu ada cukup dengan alasan Dan dalil-dalil yang sempurna Tuan Syekh kata khilah ini besar Sebab setiap mazhab itu ada, ada dalil Ada sandaran dia Maka pada bab ini menyebutkan dalil bagi orang yang tiada menyaringkan bismillahirrahmanirrahim. kita mula dalil kumpulan yang pertama yang tak baca bismillah, yang tak nyaringkan bismillah. Yang mana hadis itu dikeluarkan oleh Imam tirmizi demikian bunyinya. Ha tengok hadis nombor 80. Hadis nombor 80. An 'an Ibni Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu qala Sami'ani abi wa ana fi salah Aqulu bismillahirrahmanirrahim Diriwayatkan daripada anak Abdullah bin Mughafal Abdullah bin Mughafal ni sahabat Sahabat Nabi dia dengar anak dia Baca bismillah dalam salat Faqal Faqalali Ay bunayya Iyaka hadas Ayah dia pun Maka katanya bagiku dengan marahnya Wahai anakku Jauhkan dirimu daripada hadas Yang ini bida'ah Dalam agama ini Jangan buat benda bida'ah anak Kenapa dia kata macam tu? Ha, sebab dia kata Tiadalah aku sukakan seorang yang membuat bida'ah Dan sehabis-habis benci aku akan dia kerana mereka mendatangkan barang yang tidak ada dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana bidah ah dalam ibadat ini seorang itu buat perkara yang Nabi tak buat. Maka jadi bidah. Ah. Apakah hujah Abdullah bin Muraffal dia kata begitu? Qal: "Walam ara ahada min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana abghada ilayhi al bil Islam yani minhu." kata di anak Abdullah bin Murafa'al tiadalah aku lihat akan seorang daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang adalah lebih benci dan tiada sukakan kepadanya akan bid'ah itu dalam Islam ini daripada bapakku Abdullah bin Murafa'al. Mana anak dia kata ayah dia ni tegah sangat. Dalam bab-bab bid'ah ni orang panggil tegas. Ah, tegur selalu tengok anak dia baca tu selalu dia bagi teguran. Dan maka ditegahnya aku mendatangkan bismillah pada fatihah itu Bukalah dengan semata-mata fikiran Bukalah semata-mata pandangan Yang tiada ada alasan yang cukup baginya Bahkan diiringinya tegah itu dengan beberapa hujah dan dalil Apa dia hujah? Hujah Alhamdulillah bin Mughafal Yang tak mau baca ni apa dalil dia? Tengok Qal Wa qad sallaitu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'a Abi Bakr wa Umar wa ma'a Utsman radhiyallahu anhu kata Abdullah bin Mughafal yakni bapak dia kata dan sungguhnya telah aku sembahyang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia cerita pengalaman dia solat sekali dengan Nabi dan sembahyang aku serta sahabat-sahabatnya dan mentuanya mertuanya yang bernama Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu dan Sayyidina Umar bin Khattab dan sembahyang aku serta sahabat-sahabatnya dan khalifahnya dan menantunya yang bernama Uthman bin Affan. Jadi Ibnu Mughaffal kata aku solat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Solat dengan Abu Bakar, solat dengan Umar, solat dengan Uthman, tiga khalifah falam asma ahadam minhum yaquluha maka tiadalah aku dengar akan seorang daripada nabi dan sahabatnya itu membaca akan bismillah secara jahar secara kuat maka manakala nabi sallallahu alaihi wasallam tiada memperbuatnya dan segala khalifahnya itu pun tiada memperbuatnya maka adakah kita adakan barang yang tidak ada timbul soalan bolehkah kita buat perkara yang tidak ada tidak dibuat oleh nabi dan tiga khalifah yang sepanjang. ha fala taqulha jadi dia pun lari anak dia fala taqulha maka janganlah engkau baca akan bismillah itu dengan nyaring kerana menurut nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat yang besar itu ini pandangan yang pertama siapa sahabat Abdullah bin Murafal dia kata jangan baca dalil dia nya nabi tak buat dan tiga sahabat tak buat iza anta sallaita faqul alhamdulillahi rabbil alamin apabila engkau wahai anakku sembahyang maka bacalah olehmu akan alhamdulillahi rabbil alamin langsung sehingga ke akhir waladallin maka yang demikian itu tiadalah kamu berbuat bidah jadi kata dia Ibnu Mughafal dia tegur anak dia jangan buat bidah kata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullahu taala bermula hadis Abdullah bin Mughafal ini ialah hadisun hasan jadi uh, Imam Tirmizi menghukumkan hadis ini dengan hadis hasan maknanya sanad dia baik cerita ni cerita dia diterima sanad dia hmm. dan alhamdulillah para muhakik semasa juga mengatakan Hasan Fisyawahid, Syawahid maknanya boleh diterima dia punya sanat baiklah tengok masalah 293 ini Tuan Syekh kita masuk ke perbincangan dan perbahasan masuk perbincangan dan perbahasan kita bahas kita tengok apa yang disebut oleh para ulama dalam masalah yang mulia ini Bismillah Tiada nyaring apa hukumnya? Ha. Mana kalau orang tu baca, ni musy ni musib, orang sini orang pergi Mekah ramai ni. Imam-imam haji Haram semuanya tak baca kuat. Ada setengah-setengah imam tu dia kalau musy haji orang ramai dia bunyi sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Bunyilah supaya orang-orang mazhab lain mari tak rasa resah di belakang imam. Oh dia baca cuma tak derah ha. Itu dia panggil hikmah dalam menjadi imam ni hikmah bagi kita Wahai saudaraku Bacalah hadis dalam masalah 292 itu Nasaya dapat tahulah kita akan hukum Bismillahirrahmanirrahim Tiada dinyaringkan pada sembahyang yang nyaring Sebab apa? Dasarkan kepada pandangan Abdullah Ibn Mughafal dan telah berkata Abu Isa al-Tirmizi dan bermula amal atas hadis dalam masalah 292 itu di sisi kebanyakan ahlul ilmi dari kalangan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam setengah daripada sahabat itu siapa dia al khalifatul rasyid Abu Bakar Umar Osman dan Ali empat-empat khalifah dan lain daripada mereka itu tak kuat berlaku aja dan mereka yang di kemudian daripada mereka itu dari kalangan ulama at-tabi'in juga tidak kuat dan dengan dialah makna pandangan ini diterima oleh ulama yang kemudian seperti Sufyan Al-Thawri Amnullah Ibn Mubarak Imam Ahmad dan Ishaq bin Rahawih maknanya Mazhab Hanbali Imam Ahmad dia pegang dengan pandangan ini tiadalah memikir mereka itu akan nyaring mana tidak tidak berpandangan mereka yang disebut tadi akan nyaring dengan bismillahirrahmanirrahim kata mereka itu dan bacalah akan dia dengan tiada nyaring intaha maknanya pandangan yang pertama tadi pandangan majoriti ulama di kalangan sahabat-sahabat nabi radhiyallahu anhum mengatakan bahawa bismillah tidak dibaca kuat bismillah diperlahankan tamaklah kita hujah dalil pandangan kumpulan yang pertama bismillah tak baca kuat Imam ha, Imam Tirmizi di antara kelebihan dia dia bawa dua-dua. Tengok masalah 294 ini babu ma jaa fil bahar, fil jahri bi bismillahirrahmanirrahim. Bab yang telah datang ia pada menyatakan menyaringkan Fatihah dengan bismillahirrahmanirrahim. Ah ha, bagus senang hati kita tak? Tadi bahasa sepit ada sekejap. Eh. Hey. ...duk mai tak baca saja ni kita baca macam mana pandangan kita ha nah, dengar ni Imamul Tirmizi dia bawa dua-dua pandangan supaya kita ada luas perbahasan luas pandangan tidak banyak pergeseran kata Syekh Al-Maribawi Al-Marbawi rahimahullah wahai saudaraku apakah kalau dibaca hadis dalam masalah 292 tadi dapatlah kita akan hukum tiada disuruh nyaringkan akan bismillah Allah merupakan pandangan sebahagian daripada ulama mujtahidin maknanya di kalangan sahabat tabi'in dan ulama mujtahidin mengatakan demikian maka pada hadis dalam bab ini menunjukkan nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyaringkan bismillah hadis 81 ni dia kata nabi kuat baca kuat suara maka dengarlah bunyi hadisnya dikeluarkan oleh Imam Al Tirmizi hadis ni oleh Imam Al Tirmizi Ani bin Abbas radhiyallahu anhu qala yani qala kana an nabiy sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salatahu rahmanir rahim diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ma katanya adalah diriwayatkan Nabi SAW memulai ia akan sembahyangnya dengan baca bismillahirrahmanirrahim jadi orang dengar mana kuat kata Abu Isa dengar ni kata Abu Isa At-Tirmizi bermula hadis ini hadis tiadalah isnaknya begitu dipercayai mana sanaknya tak boleh dipegang sanak dia tak boleh nak pegang tetapi pada apa ni sana dia sanak dia dhaif dia tulis atas tu sanak dia dhaif pentahkik kitab Imam Ibn Hajar juga mengatakan ghairu mahfuz tidak di apa ni tidak boleh dipegang sebab rawi dia tu majhul jadi ada rawi dia majhul tetapi pada sebahagian muhaddisin iaitu sahih ada ulama kata boleh terima dan telah dikeluarkan oleh Imam Syafi'i akan hadis ini dalam kitabnya Al-Um. Jadi sebab itulah khilaf ada ulama tak terima ada ulama terima nah, jadi timbul lah lah khilaf dalam masalah ini kita kata sebab ada khilaf mai kita tengok khilaf dia menarik tuan-tuan yang belajar ni suka pasal kita tahu oh jadi imam kita baca tu ada sandaran walaupun termizi kata hadis dia masalah masalah 295 Masalah bismillah dinyaringkan apa hukumnya? Tadi kumpulan yang pertama tadi kata tak boleh nyaringkan. Kalau nyaring itu menyalahi sunnah. Kumpulan yang kedua ni apa hukum? Wahai saudaraku. Nyaringkanlah baca bismillah pada sembahyang yang nyaring dengan kerana ada beberapa alasan daripada hadis yang menunjukkan disuruh demikian itu. Maknanya Nabi suruh. Kata Abu Isa dan sesungguhnya dan sesungguhnya telah berkata dengan hadis ini maknanya hadis orang ulama yang berpegang dengan pandangan hadis ini iaitu oleh beberapa ramai bilangan daripada ahli ilmi dari kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam khilah tu pendapat yang pertama yang tak kuat tadi pun ada sahabat pendapat yang kata kuat ni pun ada sahabat juga setengah daripada mereka itu Abu Hurairah ibnu umar ibnu abbas ibnu zubair dan ulama yang kemudian daripada mereka itu dari kalangan tabiin nah tapi dia kontralah hok tak baca tadi yok besar-besar khulafa ar-rasyidun 4 yang baca ibnu ibnu maknanya anak-anak memikir mereka itu maknanya berpendapat Tuan-tuan dan puan-puan yang ada kitab kalau kalau tuan syekh ni kata memikirkan mana berpendapat eh guna perkataan berpendapat. Mereka berpendapat akan nyaring dengan baca bismillahirrahmanirrahim dan dengan dialah berkata Imam Syafi'i. Nah, ini ulama mazhab Syafi'i pegang dengan ini. Baca lagi masalah 296 akan datang ini. Habislah kita khilaf di kalangan 2. Uh, pendapat ada pendapat baca, ada pendapat tak baca karena itulah sebahagian daripada uh, penuntut ilmu yang belajar ilmu hadis ni, dia jamak kalau dia baca fatihah dia baca bismillah kuat tapi untuk surah, perlahankan sebab meraingkan dua pandangan itu besar meraingkan dua pandangan itu besar kalau dalam bahagian fatihah apa khilaf, macam mana dengan surah lain tentulah khilaf itu lagi besar baik, kita pindah kepada masalah 296 Bismillah itu adakah daripada Fatihah? Ha, timbul soalan tadi ataupun permulaan surah saja. Wahai saudaraku, di sini hendaklah dinakal diambil perkataan Imam Syafi'i dalam kitabnya Al-Um di atas perbahasan dan hukum bismillah itu. Hukum bismillah itu macam mana? Kata Imam Syafi'i Bismillahirrahmanirrahim itu satu ayat daripada tujuh ayat surah Al-Fatihah. Ha, jadi sebab tu tuan-tuan yang ada ada Quran tu tengok Bismillah dia tu nombor satu. Kau saya tidak. Tak ada Quran atas meja ha, tengok Bismillah dia tu nombor satu. Ha rakam wahid. Dalam resep Uthman ni ya, ada tuliskan. Jadi dia kata satu ayat lah daripada Fatihah. Maka jika seorang meninggal akan dia atau meninggalkan setengahnya nasaya tiada memadai akan dia pada rakaat yang ditinggalkannya itu. Dia baca separuh bismillah tak baca Rahmanir Rahim. Maka rakaat itu cancel sebab dia tak baca Fatihah dengan lengkap. Kata Imam Syafi'i dan sampai khabar akan daku bahawasanya Ibnu Abbas radhiyallahu anhu adalah ia berkata bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada memulai bacaannya dengan bismillahirrahmanirrahim. Ha, image Imam Syafi'i dia guna perkataan balaghani sampai kepada aku. Kata Syafi'i telah berkata Sa'id bin Jubair ulama tafsir ini. Bismillahirrahmanirrahim itu ayat yang ketujuh. Maknanya Salah satu daripada tujuh ayat lah. Kata Sa'id. Maka telah membaca akan dia atasku oleh ibnu Abbas. Ibnu Abbas baca aku Bismillahirrahmanirrahim. Satu ayat. Kemudian katanya Bismillahirrahmanirrahim itu ayat yang ketujuh. Dan kata ibnu Abbas makanlah simpan akan dia bagi kamu. Maknanya mungkin kena ingat pesannya aku ni. Bismillah salah satu daripada tujuh ayat fatihah. Maka tiada aku keluarkan lagi bagi seorang dahulu daripada kamu. Aku tak bagi tahu pada orang lain tapi aku ajar kamu. Ha, itu itu dia panggil pandangan Ibnu Abbas tadi. Kata Syafi'i bahawa Abu Hurairah juga seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhu adalah ia memulai sembahyang dengan bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok dua. Hak Ali ni pula. Hak Ali kata kuat tadi Abu Hurairah Ibnu Abbas dia mula dengan bismillah kata Syafi'i rahimahullah bahawasanya Anas bin Malik ini tiga sahabat yang ketiga berkata ia telah sembahyang Sayyiduna Muawiyah Muawiyah masa tu khalifah dia mari ke Madinah dia jadi solat akan sembahyang maka dinyaringkan bacaannya Maka membaca ia akan Bismillahirrahmanirrahim bagi fatihahnya Mu'awiyah baca juga Dan tiada dibacanya Bismillah itu bagi surah yang kemudian daripadanya nah, Ini dipanggil jamak Bismillah kita baca Surah lain kita perlahan Hingga habis bacaannya Tiba-tiba tiada apa ni takbir pula waktu turun sujud hingga selesai sembahyang Mana, maka manakala memberi salam ia memanggil akan dia oleh orang yang mendengar demikian daripada segala muhajirin daripada segala tempat jadi Muawiyah ni orang apa panggil dia Muawiyah kenapa pelik tu ha. kata mereka hey Muawiyah kamu curi ke sembahyang atau kamu lupa mana mencuri ni muntah sempurna kan takbir tadi atau awak lupa Maka manakala sembahyang kemudian daripada itu membaca ya akan bismillahirrahmanirrahim bagi surah yang dibaca kemudian daripada Fatihah dia baca jugalah. Dan takbir ia pada ketika turun sujud bunyi takbir Allahu akbar. Kata Syafi'i diriwayatkan daripada Ibnu Umar bahawa senyala ia tiada meninggalkan bismillahirrahmanirrahim bagi Fatihah dan bagi surah yang kemudian daripadanya. Jelahlah kita buat apa sahabat yang menyokong pandangan baca kata Syafi'i inilah aku suka kerana bahawa ia orang yang memulai membaca Quran jadi aku suka sebabnya bila kita nak baca Quran kita kena baca Bismillah Wallahu a'lam itu pandangan yang kedua dan hujah-hujah dia yang mengatakan Bismillah itu salah satu daripada surah Al-Fatihah dan dibaca dengan nyaring mengikut pandangan siapa? pandangan mazhab Syafi'i